Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Nas punya tim kat sini. Kita ada trainer kat sini, ada 40. 40 trainer? 40 trainer Malaysian. Oh, Masya Allah. Yang depan pasal ni trainer. Ini trainer. Oh, trainer. Live Facebook Prof Muhayya. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Dan Alhamdulillah, mudah-mudahan kita tadi dah live dekat Ifah Raziah Telkom Talk. Yang ini lain sikit daripada Telkom Talk. Ini Magnet Talk. Di Magnet kita akan menarik segala frekuensi yang positif. Dan hari ini dalam rumah Prof Muhayya, Alhamdulillah Bonda, hari ini kita dikirimkan Allah rezeki yang luar biasa. Betul Bonda, rezeki rahmat Allah, di mana tetamu kita datang membawa rahmat dan rezeki yang cukup luar biasa hebatnya. Syukur Alhamdulillah. Baiklah, sambil-sambil kita live, apa kata kita mulakan dengan umur kita Al-Fatihah. Kita hadirkan buat seluruh umat Islam dan tentunya pada Nabi junjungan Nabi Muhammad SAW. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillah. Baik, sebelum saya mula, saya rasa orang di sebelah kiri saya ni tak perlu saya perkenalkan. Sebab orang sebelah kiri saya ni di dalam Telegram, anda boleh pergi ke type sekarang, pergi ke Telegram, type sekarang Magnet Rezeki. Ada dua akaun. Satu Magnet Rezeki, satu lagi Nasrullah Dash Magnet Rezeki. Dua-dua kena follow, di mana dalam situ ada banyak sangat ilmu yang bermanfaat yang akan yang dapat bantu kita untuk mengenali sebenarnya bagaimana frekuensi positif yang mendekatkan kita dengan Allah sejak langsung membuka segala hijab rezeki kita. InsyaAllah mudah-mudahan. Pak Nas, selamat datang. Terima kasih, selamat datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bukan kali pertama Pak Nas di Malaysia? Ini dah setahun lah saya balik. Ulang alik ya? Dan adakah ini kali pertama berjumpa dengan Prof Muhayya? Sekali, dan mudah-mudahan bukan yang terakhir. InsyaAllah. Alhamdulillah. Baik. Saya nak tahu, di luar sana anda berada di mana? Adakah line sekali clear secara teknikal? Boleh saya tahu? Di Indonesia. Di Indonesia ada? Ada YouTube. YouTube Indonesia. Apa khabar orang Indonesia? Macam mana sekarang orang Indonesia? Apa khabar? Apa kabar? Oh, okey. Apa khabar semua? Minta maaf, hari ni suara saya ada rock sikit. Okey. Musim-musim hujan ni. Jadi kita berada live di Indonesia dan juga di Malaysia. Benda okey? Semua live? Syukur. Alhamdulillah. Baik, kita bersama dengan Pak Nas. Kita tengok macam-macam buku dan kita dengar si Bonda ya, audiobook. Bonda, apakah antara banyak-banyak formula yang diberikan oleh Pak Nas yang kalau sebut je Bonda terus tertangkap? Macam ni, sebelum tu saya nak kenalkan kenapa first time dan saya jemput Pak Nas ni satu rezeki dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan betul lah dia mengatakan kalau nak tahu siapa kita, tengok siapa kita jumpa. Masya Allah. Okay, so kita orang yang sama 5 tahun akan datang, melainkan buku kita baca dan orang kita jumpa. Saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala menemukan Pak Nas sebab satu hari saya macam mana terjumpa Magnet Rezeki. Dan saya nampak macam mana kata-kata Pak Nas ni semuanya, sebenarnya saya seorang yang dah lama mengamalkan macam riset minda, kuasa minda, how the mind works, frekuensi semua dah tahu dari segi yang psikologinya. Tetapi first time saya jumpa seorang yang menerangkan tu dan mengaitkan dengan Allah, dengan Al-Quran, dengan hadis, maka saya pun rasa insya-Allah tak terpesong. Allah. Tu saya lega. Jadi saya pun mula dengar. Dan bila jurus pertama, jurus kedua, semua yang memang saya dah amalkan, tetapi saya amalkan masa tu tidak ada sebut dalam Quran, tak jelas sangat. Jadi saya pun tak berani nak mengajarkan pada orang sangat. Saya cuba sikit saja. Bila jumpa Pak Nas, mula lega. So saya dah hampir khatam semua jurus Pak Nas tu. Hampir khatam ya? Hampir khatam. 40 jurus? 44 tu 44 jurus. Dah faham. Kickback ke semua dah faham insyaAllah. Candy semua Nafsi-nafsi semua tu ingat dah. Tapi untuk penonton sini, yang paling saya ingat dan amalkan dan ajar pada semua orang tanpa sebut magnet rezeki dan sebagainya, saya sebut gini. Sebenarnya pintu rezeki tu kita dapat apabila kita melakukan dua perkara, iaitu memuliakan dan membahagiakan orang lain. Wow, betul. Itu je lah yang selalu kita pegang benda. Betul. Jadi bila di center mata saya beritahu staff saya, bila patient masuk saja, kita beri salam senyum, niat memuliakan dia dan membahagiakan dia. Jadi bila saya nak buat operation ke, saya senyum, semua ingat untuk memuliakan, membahagiakan.
Itulah Pak Nas, terima kasih banyak. Walaupun dah buat tapi dah ada struktur yang lebih jelas. Baik, Alhamdulillah. Sambil-sambil tu kita nak check sahabat-sahabat kita di Kedah kata clear. Hidayah Nur Ahmad, Allah. MC Nas, Kak Sri Hatabas, line clear. Banyak ni line clear dan ramai yang dah start share. Dan kita minta semua kalau boleh share juga pada orang-orang yang kita sayangi untuk kita dapatkan satu perkongsian yang cukup luar biasa. Jarang kita buat live malam macam ni pun dia. Betul, Dan tapi lama ni tak buat. our time dah rehat dah. Ini tetamu Family teristimewa. time. Istimewa ni memang kita break dia rutin lah. Dan Pak Nas dengar kata kali ni datang ke Malaysia ni lama sikit. Ya. Kenapa tu agaknya? Saya pernah duduk dekat Malaysia di UTM Johor Bahru. Saya sebagai researcher, ya. So saya memang hari-hari lah cakap energi, kita buat penyelidikan dalam PPB level. Ketika itu. So saya jatuh cinta lah dengan Malaysia ni. Nasib baik jatuh cinta Malaysia. Tapi sudah berpunya ya, maaf ya. Bu Yuni. Ini Bu Yuni. Ada rakam dia. Kenapa saya ada di sini ya? Di kawasan dia rapi. So saya pun ber-LOP, ya, Law of Projection. Baik. Kalau apa yang saya buat ni, buku yang alhamdulillah buku Magnet Rezeki ni di Indonesia sekarang ni sebagai mega bestseller. Mega bestseller. Buku yang mana satu? Mega bestseller tu dia dicetak lebih daripada 20-30 kali. Masya Allah. Yang mana satu? Kajian Magnet Buku Rezeki. yang biru ni. Rahsia Magnet Rezeki. Saya pegang boleh Okey, Rahsia Magnet Rezeki. Baik. Seterusnya Pak Nas. Dan di situ saya terdengar cerita dalam satu perkongsian Pak Nas. Di situ Pak Nas beli peti sejuk je. Jumpa peti sejuk orang tinggalkan. Ya, betul. Tapi tidak dipanggil peti Dia pun sejuk. hayati sebab saya share dengan Talib Soal dengar. Kulkas. Kita sebut Kulkas. kulkas. Saya fikir apa kulkas. Ya. Fikir apa kulkas. Rupanya kulkas tu peti sejuk. Peti sejuk. Jadi masa tu, itu memang awal mula daripada ilmu Magnet Rezeki. Masa tu saya berada dalam the lowest point. Saya ada hutang lebih kurang 7 juta ringgit. Masya Allah. 7 juta ringgit. 7 juta ringgit. Saya ada usaha, kemudian jatuhlah. Kemudian masa tu saya jumpa dengan seorang kiai. Dia cakap, kenapa risau? Kau kan pernah ajaib hidupnya. Ya, saya cakap saya tak pernah ajaib. Ya. Coba ingat. Ya, kemudian saya pulang, saya ingatlah peti sejuk ni. Dulu saya pergi dengan isteri saya. Isteri saya dia dapat beasiswa di UTM, saya belum. Kemudian hari-hari yang saya lakukan tu hantarkan isteri pulang, tutup pintu, tutup jendela. Kenapa? Tak ada orang Malu lah. Kita tak ada kerja, pergi. Ya. Kemudian masa tu isteri saya dia mengandung, kemudian mengidam. Tiap hari dia minta sayur, ya. Bang belikan saya sayur, kemudian saya belikan, kemudian dia masak. Esok pun begitu juga. Sampai satu masa ketika dia minta, bang belikan sayur, kepala saya tu cakap, enak kalau punya peti sejuk. Belinya sekali untuk dimasak 1 minggu. So terfikirlah tu peti sejuk. Baik. Nah kalau orang Malaysia ni kan baik hati. Ya, kalau dia nak ganti barangan di rumah, dia letakkan di luar kan. So itu halal kan. Betul. So saya lah yang ambil. Itu nampak peti sejuk pertama. So masa tu saya berkos, tanpa mengeluarkan sebarang. Tanpa kos, tanpa beli, tanpa pergi kedai, saya berdoa, ya Allah, doanya betul lah, Rabbana atina fid dunya hasanah, tapi kepala ni peti sejuk. Keluar daripada masjid tu ada peti sejuk. Masya Allah. Dan ketika saya buka, baru masih ada esnya. Ya. Kemudian saya panggil lah kawan saya, kita bersihkan, bawa ke rumah, ya, sampai di rumah menyala. So saya itu kejadian 2002. Saya jumpa dengan kiai itu 2010. 8 tahun. 8 tahun sebelum tu. Kemudian saya balik lagi pada kiai. Kiai, saya ingat saya pernah ajaib, ya. Apa? Kulkas itu dia. So ini dia, kiai ini dia mukasyafah, ya. Dia tahu apa yang kita tak tahu. Kemudian ulangi lagi apa yang kamu buat pada saat itu, karena kamu boleh, apapun yang kamu fikir, ya, itu boleh terjadi. Masya Allah. So itulah awal mula daripada ilmu Magnet Rezeki. So setelah itu saya pelajari, ya, saya pelajari, kemudian saya coba gali lagi semua apa yang ada dalam pikiran saya, sejarah saya, ya, kemudian kisah saya, dan ternyata, ya,
banyak memang apa yang saya fikir jadi, apa yang saya fikir jadi. Dan dalam Al-Quran juga ada disebutkan, ya. Dan itu sumpahnya Allah Subhanahu wa taala. Fa warabbis samai wal ard innahu lahaq mithla ma annakum tantikun, dalam surat Az-Zariyat ayat 23. Ya. Dan demi Tuhanmu yang punya langit dan bumi, sungguh betul-betul terjadi apa yang engkau fikirkan. So ini yang menjadi mission utama saya lah dalam buku ini. Kan sekarang ni ramai orang cakap law of attraction, ya. Sebenarnya law of attraction ni dia ilmu daripada barat. Okeylah ada bagusnya, tapi ya di hujung daripada ilmu law of attraction tu dia cakap bahawa kitalah pencipta keajaiban. So kitalah Tuhan tu, ya. Nah, ini yang berbahaya bagi umat Islam. Makanya kenapa ramai orang pergi training ilmu daripada barat terus kemudian dia taklah menemukan Allah. Karena ilmu dia law of attraction. Nah, kita gantikan, ya, kita berusaha gantikan dengan yang namanya law of projection. Islam ni best. Islam ni sangat sempurna. Sangat sempurna. Sekejap ni ada kawan-kawan tanya, Nur Azlina Syaliaya tanya, macam mana nak order buku tu? Ada pula tanya lagi, macam mana saya dapat buku ni? Buku tu boleh beli kat mana? Nur Hamizah Prudential BSN. Macam mana saya nak bantu dia ni, Pak Das? Belum sudah ada di Malaysia? Belum ada lagi. Tapi saya orang yang keberapa dapat Pak Nas bagi hadiah. Jangan jealous. Okay, baik. Nanti Pak Nas umumkan bila, ya. InsyaAllah. Nanti bila sudah ready di pasaran Malaysia, kita umumkan. Kalau boleh, sementara waktu anda untuk dapatkan buku ini, anda boleh follow Telegram Magnet Rezeki. Type sekarang, cari Telegram Magnet Rezeki, dan tolong share pada saudara mara kita, kawan-kawan kita yang kita rasa boleh bantu untuk mereka buka jalan untuk berfikir cara macam mana untuk tarik rezeki. Kadang kita keluar cakap, mulut kita selalu cakap, di mana kerja? Cari rezeki. Kadang cari detik, Pak Das. Sepatutnya kita tak kerja. Sepatutnya kita tak kerja. Boleh ke macam tu, Pak Das? Pasal ni, kita ni makhluk ajaib. Ya. Kita ni diciptakan awal mula kan di surga. Ketika itu Nabi Adam bertanya, untuk apa saya diciptakan? Ya. Nah, saat itulah turun ayat Al-Quran, uskun anta wa zaujukal jannah, duduk diam engkau nikmati semua yang ada. Baik. So awal mulanya itulah. Tapi wala taqraba hadhihi syajarah, tapi jangan sentuh ini pohon. Ya, ini pokok, tapi disentuh oleh Nabi Adam. Nah, ini yang namanya dosa. So karena satu dosa, hidup dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala. Perisai rezeki. Jadilah ilmu yang kedua, perisai rezeki. So kalau kita nak dapatkan rezeki banyak, berlimpah, jangan buat dosa. Ya. Ramai orang pergi kerja, tapi di tempat kerja dia buat dosa. Ulang panas, ulang. Wanita di luar sana yang pergi kerja tidak menutup aurat. Ulang, Pak, silakan. Kalau saya cakap orang kata pakcik ni beletak kan, ada orang lelaki cakap. Sila Pak Nas. Ya, pasal itu. Karena kita di tempat kerja, kita buat dosa. Di rumah, kita buat dosa. Di jalan, kita buat dosa. So, apa yang terjadi, kita akhirnya kerja keras. Dalam Al-Quran tak ada. Nak duit banyak, kerjalah. Tak ada. Ya, dalam Al-Quran. Nak duit banyak, banyak kerja. Ya, tak ada. Tapi ada dalam Al-Quran, nak duit banyak, minta ampun. Taubat. Dalam Al-Quran disebutkan, ya, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrar wa yumdidkum bi amwalin. Minta ampun pada Allah, Allah akan bagi rezeki macam hujan deras. Ditambahkan harta demi harta demi harta. Nabi Musa, Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli. Minta ampun pada Allah. Baik. Dan boleh selalu juga kongsi beza antara manusia dengan iblis adalah Adam iblis. Bila kan iblis, satu benda iblis tak suka kita buat, taubat. Sebab ibadah, iblis pun ibadah. Tapi membezakan Adam dengan iblis ialah Adam buat sekali dosa terus taubat. Iblis tak nak taubat. Itu yang dia takut kita taubat. Rupanya taubat tu pembuka perisai rezeki. Solution to everything is taubat. Nah, taubat ni kalau dihubungkan dengan ilmu law of projection, ya, dia adalah dia macam gadget lah. Gadget, ya. Kemudian dia kan ada antena kan. Nah, antena dia menarik signal. Ya, dia menarik signal. Nah, dia tak boleh menarik signal kalau dia ada penghalang. Betul. Nah, penghalang ada tutup kan. Ada tutup. Nah, penghalang ini yang dibuka. Penghalang ini yang namanya dosa. Masya Allah. Nah, so kita bahas di dalam buku Magnet Rezeki ini dosa apa? Dosa fikiran,
Oh, ini ya. Perasaan. Betul. Fikir, Tak rasa, sabarnya nak buka plastik ni, nak baca sekarang Betul buka. Sini ada, boleh saya baca sikit. Kerja keras dalam mencipta energi baik dalam diri merupakan jalan terbaik untuk mencipta rezeki. Bekerja keras dalam berfikir positif, bekerja keras untuk solat tepat waktu, kerja keras untuk tilawah Al-Quran, kerja keras berpuasa dan kerja keras membagikan orang lain adalah upaya-upaya secara tepat mengundang rezeki. Masya Allah, formula yang sangat Ini sebab tepat. orang ikut takwa je. Baik. Takwa Sebenarnya kita sudah berulang-ulang kan ada ayat 1000 dinar kan. Ya. Ayat takillah yaj'al lahu makhraja. So ayat itu tak katakan kalau nak dapatkan solusi dalam hidup kerjalah. Ya. Strength, weaknesses, opportunity, threat. Wow, SWOT analysis, gap analysis. Tak, Islam tu simple, bertakwa pada Allah. Ya, tapi takwa ni memanglah ramai orang yang macam bosan lah bahas takwa. Nah, so dalam ilmu magnet rezeki ni kita bagilah dalam beberapa jurus, ya, sehingga akhirnya dia membuat menjadi menarik. Okay, mungkin Pak Ana beri sejurus supaya orang boleh faham sedikit. Oh, jurus tu apa? Jurus, Teknik baru tadi. teknik, method. Betul. Nah, so Mungkin kita, yang simple untuk orang yang first time dengar. contohnya begini, tadi disampaikan oleh Prof. Muhayya, di mana Allah titip rezeki untuk kita, ya. Allah titip rezeki kita bukan karena working hours, bukan karena title, bukan karena kita kerja keras, tapi rezeki dititip itu karena kemuliaan dan kebahagiaan orang lain karena Masya kita. Allah. Ya. Kalau zirif, dia rezeki dia ada di pucuk pokok. Ya. Okey. Ketika ditanya pada ikan di mana Terumbu karang. di terumbu karang. Ada hafal. Ya. Kalau butterfly, kita Betul, berbunga. di tak bunga. Dan sekarang di mana rezeki Allah titip untuk manusia? Ramai orang yang tak boleh jawab pertanyaan simple ni. Di mana Allah titip rezeki? Ya, Allah titip rezeki di kemuliaan dan kebahagiaan orang lain. Tapi sekarang pertanyaannya, ada tak jiraf yang dia hancurkan pucuk pokok? Tak ada. Ada tak butterfly yang hancurkan tapak bunga? Tak. Ada. Ada tak ikan yang hancurkan terumbu karang? Ada, tak Ada tak manusia menyakiti perasaan manusia lain? Ada abang. Itu dia. Itu rezeki. So itu dia penghalang rezeki. Ibarat antena, dia tu menutup, dia karat-karat yang menutup. Panas maknanya setiap kali kita tidak memuliakan orang dan kita menyebabkan kebahagiaan orang hilang, putus rezeki. Betul Panas? Putus rezeki. Dalam Al-Quran disebutkan juga tentang hal ini, ya. Ada 3 orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Ar-Ra'd ayat 25, ya. Wa yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusal wa yufsiduna fil ard. Jadi ada 3 orang. Nah, yang saya ambil yang kedua, memutuskan apa-apa yang harusnya disambungkan. Ulaika lahumul la'nah, ya. Dialah orang yang dapatkan laknat. Walahum su'ud dar, dia berada dalam keadaan kehidupan yang sempit, ya. Allah luaskan rezeki dan Allah menyempitkan. Pada siapa? Pada yang mereka memutuskan apa-apa yang harus disambungkan. Yakni silaturahim. Silaturahim. Nah, inilah yang kita ni kerja tapi bersaing. Ketika bersaing dengan orang, kita putus silaturahim. Kan? Sebenarnya Islam tak ada persaingan. Ada. Kita saling bantu. Bantu. Kita berjiwa umati. Kalau kita tahu konsep ni, ya, kita okeylah, kerja tu macam kita ikhtiar tu kita macam naik kereta kan. Kalau kita kereta tu kita tekan gas, ya, sekeras-kerasnya, tapi dia handbrake dia kuat, ada handbrake je lagi, handbrake dia tak pergi ke badan. Ya, dia tak pergi pun. So lepaskan handbrake ni. Ya, handbrake ni dah dosa. Ya, lepaskan handbrake-nya, kita gas sikit pun dia lajulah. Tapi kadang dosa ni kita tak perasan tak Nas. Rasa tak ada dosa kita buat ni. Apa je dosa kita buat, pergi kerja, balik kerja. Okey je. Apa dosa? Sembayang, saya sembayang juga. Itulah. Kan macam mana Pak Nas kalau orang bertanya pada persoalan macam tu? Ya, jadi memang ada tak orang yang punya persoalan? Ramai. Ramai ya, masalah. Masalah. Banyak ya, ramai ya. Ya. Nah, sekarang pertanyaannya, dari mana persoalan tu berpunca? Berasal daripada mana ada persoalan? Masalah tu. Masalah. Diri sendiri lah Pak Nas. Diri sendiri. Ya. Ya. Dia ada satu formula di magnet rezeki. Seluruh persoalan dimulai dari prinsip saya betul, orang lain salah. Aha. I'm right, you are wrong. I want to be right. Okey. Saya betul, kamu salah. Saya betul, kamu salah. Contoh ya,
Misalnya ada seorang suami nak dibuatkan kopi, ternyata kopinya tu rasa masin. Yang Kalau salah saya takut meja. Berapa tahun buat kopi tak tahu letak garam ke gula. itulah. Siapa yang salah? Yang buat kan? Saya buat lah. So seandainya pada saat itu dia keras, ya, dua-dua keras, apa yang terjadi? Bergaduh. Saya betul, kamu salah. Yang buat pun saya betul, kamu salah. Ya, bergaduh. Itulah persoalan bermula. Nah sekarang di mana solusi itu ada? Di kebalikannya, yaitu saya salah, dia pasti betul. Wow. Nak buat macam tupu. Kalau lelaki tak tahulah, fikir 200 kali. Kena dengan isteri kan, wah fikir 200 kali ni macam mana ni, ego aku ni, malu ni, suami ni. Itulah. So kalau kita suami minum kan, kemudian masin, dia cakap saya lah salah, saya salah. Isteri saya pasti betul. Isteri tengok kan, bang, kenapa tak diminum? Ya. Tak mahu apa. Ya. Kemudian ketika dia coba saya apa rasa, ketika dia rasa masin, saya yang salah, kata isteri. Bahagia. Saya yang salah. Tak saya yang salah. Tak saya yang salah. Apa yang terjadi? Bahagia. So semua bahagia, semua rezeki, semua solusi dimulai dari perasaan saya yang salah, orang lain pasti betul. So ini yang kena dilatih di magnet rezeki hari-hari. Alhamdulillah. So masa kita lepas daripada solat, kita baru saja berbuat baik kan? Apa yang kita ucap? Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Kita tak cakap alhamdulillah. Kita cakap astagfirullah. Saya salah. Nah, orang cakap astagfirullah tapi dia astagfirullah itu anak ya degil betul. Astagfirullah itu ya orang tabak saya. Astagfirullah. Astagfirullah. Tone dia tak sama dengan apa yang dizahirkan ya. Apa itu astagfirullah? Astagfirullah itu ada 3 makna. Okey, tulis. Siapa ambil nota dapat pada cepat. Oh dia astagfirullah ada 3 makna. Astagfirullah ada 3 makna. Ya, sebenarnya orang dia taunya yang kedua, ampuni saya. Ada tak orang minta ampun kalau betul? Tak ada. Orang minta ampun kalau salah. So dia ada 3 makna. Saya salah, ampuni saya siap belajar. Saya salah, Saya salah, ampuni saya siap belajar. Saya siap belajar. Itulah istighfar. Kalau kita mampu melakukan ini dalam semua persoalan, kita dilanggar kereta daripada belakang, kemudian saya salah, ampuni saya siap belajar. Mungkin kemarin saya pernah menzalimi orang, so saya dibalas oleh Allah. Mungkin saya pernah melakukan hal tak baik, kemudian Allah balas hari ini. Ketika kita ragut ya, siapa yang betul? Yang beragut lah. Satu juga. Yang beragut Dia dapat peluang. Kita patut terima kasih pada orang mencuri duit kita. Itu dia. Boleh jadi harta kita ni bercampur. Betul. Allah kirim orang untuk ambil harta kita. Bersihkan. Kesian kat dia. Dia terpaksa berdosa untuk menyuci dosa kita. Masya Allah. Kita doakan, ya Allah, mudah-mudahan Allah muliakan dia, bahagiakan dia kerana dia telah meragut uang saya. Memberi pengajaran. Masya Allah. So ini yang dilatih dalam Tapi itulah Pak Das, saya rasa dalam waktu terdekat ni untuk sampai pemikiran ataupun apa yang Pak Das fikir, saya rasa kita perlukan satu proses ya Pak Das ya. Betul. Satu proses. Jadi bagaimana proses-proses kami orang biasa di luar ni yang menonton sekali live, yang ambil nota, yang kongsi, yang sangat baik hati sekarang ni, nak belajar sesuatu daripada kat mana, apa platformnya, bagaimana cara dia. Nah di sini kan memang ya mungkin waktu kita terbatas seperti Betul. Ya. Betul. saya pun macam cepat sangat ni ya jelaskan kan. Ya ke? Tak apa, kita bagi summary saja. Summary. Nah itu saya jelaskan pelan-pelan di channel Telegram. Channel Telegram itu free ya. Semua orang boleh masuk. Di Indonesia alhamdulillah ya sudah ramai orang ikuti Telegram tu. Dia sekarang ni peserta di 108,000 orang. Betul. Ya. Silakan masuk di channel Telegram ya, kemudian type je lah Magnet Rezeki itu yang cari yang subscriber dia banyak. So itulah yang ada gambar saya tengok gambar tu, saya salah faham. Saya dah follow lama. Lepas tu benda cakap Talib ikut Magnet Rezeki. Lepas tu cakap rasa macam pernah dengar grup tu, tapi saya kata bukan kot sebab gambar Pak Agil. Dia nampak
Kita macam Saya gunakan Saya tu bukan kot, saya cakap dah hati. Tapi ya itu saya tengok betul saya besarkan. Allah Akbar. Pak Nas supaya itulah. Kalau anda pasal gambar yang samalah kita. Sekarang boleh follow sekarang di Telegram. Okey. Nah, di sana tu saya bagikan pada beberapa metod. Ya, mulai daripada landasan magnet rezeki, Baik. kemudian perisai rezeki, kemudian jurus terumbu karang, paradox of candy, Yes. cicak dan jerapah, Garpu tala. Ya, banyak, ada 44 Dia jurus. spiritual meter tu apa Pak Nas? Spiritual meter tu something new. something new buat Tak, Profesor. saya tak, mungkin saya terlepas yang itu. Yang lain saya dah faham dah. Yang spiritual meter ni. Apa Spiritual meter ni kita kan naik turun. Energi kita naik turun. Baik. Kadang kita bagus, masa kita jumpa dengan orang bagus kita bagus. Masa kita jumpa dengan orang tak bagus kita tak bagus. So, yang kita kena jaga ni adalah spiritual meter kita ni kena ada dalam positif. Okay. So, dia ada minus 8 sampai plus 8. Okey. Ya, minus 8. Minus 1 tu penonjolan diri. Ananiah, egoisme. Minus 2 tu kemarahan. Minus 3 ni keserakahan. Minus 4 ni rasa takut. Minus 5 kegalauan, kerisauan. Minus 6 apati, putus asa. Okey. Minus 6. Dia frekuensi Frekuensi. Minus David 7. Hawkins. David Hawkins. David Hawkins tu force versus power. Ya. Betul. Okey. Tapi dia ada frekuensi yang Betul. tu. Yang paling rendah 20, yang paling tinggi Paling tinggi, above, yes. dan Hitler dekat 39 Hz. Sedangkan Mother Teresa betul dia bukan Islam, Mother Teresa above 100, dan Einstein cuma 499. Sebab dia tidak ada love. Pada ibad. Okay, so macam mana? So kosong berapa? Kosong. Minus 8, Okay, paling bawah, minus paling bawah. 7, minus 7 tu dia guilty feeling, rasa guilty bersalah. lah. Minus 8 Shame. tu depersonalisasi. So Ataupun dia shame. dia bukan lagi manusia, deperson. Oh. Deperson. Dia bukan manusia, dia deperson. Kemudian, nah, kita kalau jumpa dengan orang, ya, misalnya saya jumpa dengan orang minus 1, saya plus 2. Ya. So boleh lagi. energi kita habis dia. Agregat dia jadi plus 1. Kita tolong dia lah. So kita punya energi berkurang. Bagus ke tak bagus begitu? Tak bagus. Ha? Tak bagus. So jadi macam kalau mana kita nak dapat keajaiban, ya, nak dapat keajaiban tu kita kena plus 5. Apa plus 5? Plus Plus 5. 1 apa? Pak? Plus 1, ya, Tulis sebuah. Kelas 1. belajar dan membuka diri. Belajar. Belajar dan membuka diri. Makanya itu yang tadi istighfar tu, saya salah, ampuni saya siap belajar. Itu plus 1. Plus 2 ni dia kerjasama. Dia boleh bekerjasama dengan orang lain. Plus 3 ni dia pengendalian diri. Dia boleh menahan emosi, menahan amarah. Plus 4, ya. Plus 4 ni kekuatan dalam diri. Dia punya kekuatan dalam diri, keredaan, ya, atas semua keadaan. Plus 5 ni dia creativity. Plus 5. Plus 6 ni pengabdian dan pengorbanan. Cinta tanpa pamrih. Plus 7, ya, dia kepasrahan, ya. Kemudian ada zuhud, ya. Dan plus 8 ni dia enlightenment. So kalau kita nak dapatkan keajaiban, ya, berjumpa dengan orang standard manusia tu minus 1 standardnya. Standard minus 1. Kalau dia tak dibagi ilmu, dia tak naik. Kalau dia tak di-trigger, dia tak turun. So dia penonjolan diri lah. Ya, misalnya kita dibagi gambar kan, gambar ramai orang, gambar grup, ya. Muka siapa yang pertama kali dilihat? Muka sendiri. Itu lah, minus 1. Kalau pergi gambar sekolah kan. Selfie Kalau kan? gambar sekolah, pergi chat. Pandang-pandang gambar ni. Sebab apa? Sebab muka dia tak cun. So dia buka gambar lain. Itu minus 1. Itu minus 1. Itu it's standardnya Wow. manusia. Minus 1. Nah, ketika kita nak plus 5, maka kita kena buat plus 6. So, plus cinta 6. tanpa batas. Cinta tanpa pamrih. Unconditional love. Ya Allah, saya Sayang bayangkan tanpa syarat, mengharapkan Bahagia syurga tanpa tanpa hisap. Ya betul. Banyak keadaan sesi yang begitu singkat ni, macam-macam kita belajar tapi masih tak puas lagi. Allah. Maksudnya saya perlu pergi sesi. Pak Nas ada coaching, personal coaching, saya datang rumah Pak Nas. Bukan tak ada lah kot. Marah Bu Yuni. Lah. Apa cara Pak Nas nak berguru ni, pada nak belajar. Ya. Kan boleh kan?
Di Malaysia ni insya-Allah kita buat di 2 November. 2 November. Di Tulis IDCC. sekarang, tulis siapa boleh bantu saya tulis 2 November 2 November IDCC. di IDCC. Di IDCC. Shah Alam Shah Alam. Aha. Ini adalah program kita ketiga untuk yang besar lah. Yang pertama tu kita buat di IDCC juga April 2019, 1,200 orang. Kemudian kita buat di JB 2 bulan lepas, lebih kurang 500 orang hadir. Masya Allah. Kemudian insya-Allah 2 November ni yang ketiga lah. Harap Mudah-mudahan berapa? 2,000 orang? 1,500 sampai 2,000 orang. Alhamdulillah. Kita Cara jangka. ni macam mana? Ada walk-in ataupun Ada daftar ini ada penganjur kat sini. Saya tolong baca. www.1sama-terhubung.my. Satu 1 sama terhubung.my. .my. Kita tulis sini .my Okay, lagi. hotline dia kita tulis 019 Okey. 209 209 8500. 8500. Wow, saya share sekarang. Nak beritahu saya bukan organizer because saya bukan organizer, memang because purposely niat saya malam ni ajak partners and everything because saya rasa apa saya belajar ni terlalu berharga. Saya rasa rugi kalau orang tak attend, dan manusia yang bijak dia invest dalam minda dan hati dia. Masya Allah. Banyak wanita terutamanya invest dengan gelang, dengan bag branded, topeng-topeng, banyak brooch macam-macam kan, benda yang kita akan tinggal. Tetapi kalau kita invest pada keimanan, ketakwaan, cara berfikir, maknanya macam ni, kita nak belajar hidup dengan diri sendiri. So hidup dengan Allah betul, dengan sendiri betul, dengan semua orang pun betul. So bila kita sampai ke tahap tenang dengan Allah, bahagia dengan semua orang, we can be happy all the time. So maknanya why saya nak sabarkan niat sebelum mula partner saya doa, siapa menonton ni please invest in yourself. Wanita sekalian, tolong jangan belanjakan wang pada benda luaran. Sebab sebenarnya vibration paling rendah benda fizikal. Yang kedua rendah ialah sound. Yang ketiga rendah ialah light. Tapi the highest is thought and feelings. Jadi nak tahu macam mana emosi kita berfikir bergantung pada qalb kita. So kalau hati bersih, insya-Allah fikiran kita positif. Bila fikiran positif, emosi kita positif, tindakan positif, hasil positif. InsyaAllah. Sebab tu mana saya kata ada, beri, dapat. Ada baik, beri baik, dapat baik. So kalau dapat tak baik, saya salah kan? Dapat tak baik sebab dah beri tak baik. Boleh beri tak baik sebab ada tak baik. Okay, so saya senang sekali siapa follower saya tu please, kalau boleh malam ni I hope ada seat lagi. Cepat-cepat pergi, takut dah habis. Okay, dan another line 011 6327 5743 dan satu lagi 018 320 1283. Dan insya-Allah saya pun akan beri sharing. Hari tu saya bekerja di klinik. Ujungnya habis tengok patient, saya datang juga nak share pada peserta yang hari tu. Harap Pak Agam Sudi lah nak mendengar saya nak cakap, beritahu orang-orang Malaysia ni Terima supaya kasih sangat. Dia ada berita baik pun dia. Baru tadi bisik-bisik Pak Naz suka memberi. Orang dia baik hati. Jadi siapa anda yang nak dapatkan satu tiket percuma untuk malam ni saja, anda perlu buat apa yang anda perlu lakukan. Anda perlu komen di sini nak dan share. Sharing sekarang, insya-Allah nanti tim Magnet Resi akan pilih siapakah yang bertuah mudah-mudahan dia. Jadi apa anda perlu lakukan sekarang, tulis saya nak dan share dan tag pada orang-orang yang anda sayangi. InsyaAllah kalau ada rezeki, anda bakal terpilih oleh tim Magnet Rezeki nanti. Ya, boleh Pak Naz? InsyaAllah. Baik. Rezeki anda lah cuba. Tak cuba Magnet tak tu. tahu. Magnet kalau ya. dapat tu magnet rezeki tu datang tu. Ya, siapa yang bersungguh insya-Allah dia akan dapat Tak rezeki. mula istighfar sekarang. Mula dari istighfar dulu. Saya tekan dulu, saya buat dulu dah, kemudian saya share. Tapi formula partner satu lagi ialah kita banyak mendoakan orang lain. Betul. Tanpa orang tu tahu, malaikat mendoakan kita. Ya, pasal kita ni kalau kita nak sesuatu, Ya. kita kan berdoa pada Allah. Ya Allah, saya nak ini, anak A, B, C, D. Tapi kita ni banyak dosa. So doa kita naik ke atas langit tu dia macam bicycle. Ya. Slow. Kalau kita nak cepat, Ya. kita kena gunakan cahaya untuk naik ke atas langit. Ya. Allah bagi fasiliti tu. Ya. So macam mana kalau kita nak doa kita dikabulkan, kita doakan orang sesuai dengan apa yang kita nak kita didoakan.
ya. Misalnya kita nak sukses daripada bisnis, so kita sukseskan orang lain. Masya Allah. Ketika kita sukseskan orang lain, ya, maka malaikat yang akan cakap, walaka mithlu dhalik, buatmu juga sama seperti apa yang Masya kamu Allah. buat pada orang lain. Kalau kita yang buat kita sendiri, dia sepeda kan, ya, bicycle, ya, tak cepat. Tapi kalau malaikat yang buat, ya, dia cepat naik ke atas lagi. Kita gunakan perkataan malaikat. Jadi kita hanya perlu doakan orang dan buat baik pada orang. Buat orang. Tolong orang. Tolong orang. Bukan bisnes tu, jadi jualan nasi lemak, kita tabur apa-apa fitnah kat dia kan. Itu yang berlaku biasalah, Da'udzubillah bizadik. Tapi saya yakin orang di sini sangat positif, yang bakal menyertai program Bagi Rezeki juga orang yang sangat positif. Ada saya tak berhenti untuk tulis orang nak di. Tapi tak apa, selamat berusaha Pak Adas. Itu dah nanti yang mana InsyaAllah nanti ada tim kita. bukan ya, nanti buka dan kontak mereka. Baik. Jadi mungkin boleh nak share mungkin sebagai satu perkongsian lah ya, untuk apa yang Pak Adas kongsi ni. Apakah conclusion yang Bonda rasa Bonda jumpa dan Bonda belajar dan Bonda rasa wow, this is something yang sangat-sangat bermakna ilmu Pak Adas ni. Okey, ini satu benda yang saya share bila saya nak bercakap pada satu group of people yang saya rasa bukan senang, iaitu sekumpulan doktor dan pakar-pakar semua. So macam mana Bonda nak suruh dia riset minda? So Bonda buat tamsilan. So saya nak you all semua dengar. Pernah pergi tentang kupu-kupu dan taman. Rama-rama. Rama-rama, orang tahu pandai bahasa Melayu. Rama-rama, butterfly. So butterfly ni dia kata banyak orang daripada kita, kalau kita nak main dengan butterfly, kita pergi tangkap masuk dalam satu cage. Dalam satu kawasan kita pun kunci. Kan? Lepas tu penatlah tangkap. Lepas tu bila nak main, kita nak main dengan yang warna merah, buka je yang lain semua lari. So kita pun mengah. Tapi satu lagi orang dia tak tangkap rama-rama, dia pergi buat taman. Taman tu dia tanam bunga banyak cantik. Bila taman tu dah banyak, rama-rama tu datang sendiri. Dia pun boleh main. Dia nak tidur, dia tidur. Bangun pagi besok, rama-rama ada lagi. So it's very effortless. So bagi siapa mendengar ni all, sebenarnya rama-rama itulah dunia. So banyak orang, kita didik anak kita dalam perkahwinan, kita mencari dunia, kita kejar dunia. Kita kejar. Yang dikejar tak dapat, kita lose everything. So bila kita nak main, mungkin contohnya kita kerja career, berjaya career, rumah tangga terbabai. Pasal tidak menjaga aurat dan sebagainya. Tetapi kalau kita membina keimanan kita dengan taman tu, membina akhirat, mengejar akhirat, dunia datang ke kita. Itulah ramalan. Subhanallah, I thought it's such a good metaphor. Dan siapa yang menonton malam ni, berkat malam ni dengan keberadaan orang banyak tim Magnet Rezeki ni yang dah trainer dan sebagainya, saya rasa insyaAllah malaikat bersama kita mendoakan kita semua bahawa please jangan mengejar dunia. Siapa kejar akhirat, dunia kejar dia. Siapa jaga urusan akhirat, Allah jaga urusan dia. Siapa jaga Allah, Allah jaga dia. Dan satu phrase yang tiba-tiba saya dapat idea, saya teks panas tu, hidup kita ni logic versus magic. Logik, akal, makhluk, dunia. Tetapi magic, hati, getaran kita, akhirat dan doa dengan Allah. Betul Pak Nasir? Betul. So kalau magnet rezeki pada saya is more of magic. Jadi siapa di luar sana kata tak logik, you punya hidup mendatar. Tapi orang yang magic dia quantum leap. Dia fikir dapat sebab siapa kita sangkakan macam tu dia Allah. Jadi macam tu. Alhamdulillah. Okay, Pak Das, the final lap Mutiara kata Pak Das boleh bagi satu tips lah. Sebab dah ramai saya nak pun pening kepala macam mana bantu dia kan. Bagi tips sikit Pak Das, sikit. Nabi kita ajaib, Tuhan kita ajaib, kitab kita ajaib, malaikat pun ajaib. Kenapa kita tak ajaib? Kita selama ini hanya gunakan minda, logik seperti apa yang disampaikan Prof tadi, ya. Kita nak beli kereta, kita hitung, kita kira kan. Kita hitung, ya, kemudian kita baru dapat kereta tu lunas lebih kurang 7 tahun, 9 tahun. Betul. Ya, lama. Baru jadi kereta kita. Baru jadi kereta tu. Tidak bank je. Sebenarnya boleh kita buat lebih cepat lagi. Masya Dan Allah. banyak dalam Al-Quran disebutkan, dalam surat Ali Imran, ya, disebutkan ketika Maryam, ya, dia duduk di mihrab, ya, dia tak kerja, tak beli, tak belanja, tak pesan fanda,
Pada food panda. Food panda. Dapat makanan. Ya. Kemudian Zakaria cakap, ya, ini dapat dari mana? Ya, dari Allah. Kalau Allah nak bagi rezeki tanpa logik, ya, dia guna magic. Begitu juga kisahnya Ratu Bilqis yang dipindahkan ya, istana itu dalam sekejap mata. Nah, itu kan bukan dongeng, itu kan ayat Al-Quran. Kita boleh gunakan itu asalkan kita tahu caranya. Nah, cara dia adalah kita hilangkan daripada dosa dan insya Allah nanti rezeki akan datang. Tapi memanglah kita kena latihan. Ya, kerana taklah senang kita cakap saya salah, saya taklah. Betul kan? 10 kali rasa bengkak juga hati. Kena pergi training ni, kena datang 2 November nanti. Dan jangan salah faham ya, apa yang Pak Das maklumkan ini adalah kita pasti perlu lagi berusaha. Jangan pula hari ni, oh besok Pak Das cakap je, esok tidur kat rumah. Isteri kata tak. Ini life in magical. Memang kena pukul dengan bapak betul lah. So apa yang Pak Das maksudkan adalah usaha ikhtiar perlulah juga dilakukan, iaitu keluar buat kebaikan, keluar berbagikan orang. Betul ya Pak Das ya? Jangan salah faham dan Kita tak perlu kerja untuk rezeki, kerja untuk amalan soleh, kemudian pada Allah. Betul. Dan kita dapat kebaikan tu bukan atas usaha kita dapat atas rahmat Allah. Betul. Betul Pak Nazir? Betul. Baik, alhamdulillah. Jadi kita ucapkan jutaan terima kasih pada Pak Das, terima kasih. Datuk Farida, terima kasih banyak, dan trader semua yang hadir malam ni. InsyaAllah pada sahabat-sahabat saya di dalam live sekarang ni tengah share, yang live, kata nak dan sebagainya. InsyaAllah dari sekian hari umur, kita jumpa 2 November nanti. InsyaAllah. Di sisi insyaAllah dah dapat nombor tu ya. Ya, baik. Assalamualaikum. Nampak? Saya duduk sini. Oh, dia buat apa tu? pusing. Iyalah. Nampak semua orang, bye-bye. Okay, alright. Pada YouTube dah. Ada YouTube. Syukur, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Terima kasih semua. Okey. Semua bye. Okay. Baik. Alhamdulillah, terima kasih. Okey. Dr. Atia pun ada kat sini. Alright, syukur. Alhamdulillah. Baik. Ramai ya? Ramai tulis saya. Masya-Allah. Ramai. Syukur, alhamdulillah. Terima kasih. Okey. Baik. Banyak komen share. Syukur. Banyak orang duduk tak berhenti. Tak berhenti ya? Tak berhenti. YouTube panas. Ended. Syukur. Pak Das tadi live 24,000. Live. Komen 743. Allah dari ramai sangat. Syukur. Dia akan naik lagi. Dia English kan kita tak boleh komen sebenarnya tidak kan. Bagi teman-teman yang belum subscribe dan baru saja menemukan channel ini, silahkan subscribe. Insya Allah Anda akan mendapatkan materi-materi yang terbaik dari channel ini. Insya Allah Anda adalah makhluk yang ajaib. Tinggal kita sempurnakan faktor-faktornya. Dan insya Allah dalam video-video berikutnya kita akan lanjutkan materi ini sampai Anda menemukan potensi terbesar diri Anda dan menjadi makhluk ajaib sebagaimana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala inginkan untuk Anda. Saya Nasrullah, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.